Sementara itu, peruntukan daripada tabung Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia atau SKMM boleh diagihkan tahun ini untuk memberi 2 juta komputer serta pakej internet percuma selama setahun kepada murid-murid sekolah yang terpaksa menjalani PdPR akibat pandemik COVID-19. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata kos bagi 2 juta komputer bersama pakej internet setahun dianggarkan sebanyak RM2 bilion. Cara sama katanya pernah digunakan Kerajaan Barisan Nasional BN dahulu untuk memberi sekitar 1.7 juta netbook satu Malaysia semasa beliau menjadi Perdana Menteri. Tabung SKMM tersebut diwujudkan Kerajaan BN dahulu di mana semua telco besar dalam negara akan menyumbang sekitar RM2 bilion setiap tahun kepada tabung tersebut. Kata Najib, BN telah meninggalkan RM8 bilion dalam tabung itu semasa PRU ke-14. Dalam pada itu, Najib berkata, Kerajaan Perikatan Nasional boleh mempertimbangkan untuk menjual spektrum 5G secara tender terbuka sebagaimana dilakukan negara-negara lain. Wang berkenaan seterusnya boleh digunakan untuk memulihkan tabung SKMM bagi membiayai kos projek Pelan Gentian Optik dan Kesaling Hubungan Negara NFCP bagi tahun 2022. Jelasnya Kerajaan BN sebelum ini memerlukan 8 syarikat telco tempatan membayar berbilion-bilion untuk mendapat spektrum dan lesen 4G. Tambah Najib, tender terbuka spektrum 5G adalah satu keperluan kerana kewangan kerajaan dan Petronas sudah terjejas akibat pentadbiran Pakatan Harapan yang menambah hutang negara pada kadar lebih laju berbanding BN. Ujarnya, PH juga mengambil rizab Petronas sebanyak RM176 bilion yang ditinggalkan Kerajaan BN. Jelas Najib, syarikat-syarikat telco juga tidak akan membantah kerana mereka berpeluang menaikkan pendapatan dengan tambahan 2 juta pelanggan pakej internet yang diberi bersama komputer itu kelak.